Okey, kita pergi ke Pelangga Meja, kampung pulau. Di tengah Kampung Baru Ismail. Hello guys. Ah, signboard buat selamat datang ke waterfront. Kampung Sekerang berkumpul di sini. Pusat sumber ni kan. Terus eh. Ya, Winan dulu Winan. Yang kena teduh saya. Dua-dua ah. Okey bos. Ya. Dua-dua. Dua-dua. Say hi. 24. Pas sikit tu. Masuk. Singat, singat dulu. Oh. Tinggalnya buta. Oh, okay, oh. Baik-baik nak, jom. Akil. Yo. Tak jawab lo pekri lah. Kena kena glow. Hai, oh baik. Di kanan ni, oh seh. Puat lagi okay, okay, ke mana ni nak. Akil lagi ke mana ni. Banyak ni. Come on.